Kumpulan pertama terdiri daripada 17 wanita, seorang lelaki dan 20 kanak-kanak yang dibawa menaiki kapal maritim Sugul. 30 minit kemudian, 19 lagi pelarian Rohingya tiba di Kuala Kedah. Mereka dibawa dengan bot kayu yang dipintas oleh pihak berkuasa Malaysia sambil diiringi oleh bot APMM dan polis marin. Menurut pengarah maritim wilayah utara, Laksamana Pertama Maritim Rosali Muhammad Said, kesemua pelarian yang berumur 2 hingga 46 tahun berada dalam keadaan keletihan selepas mengharungi pelayaran yang panjang. Okay, alhamdulillah kita telah berjaya membawa masuk ke daratan Kuala Kedah. Kita actually masih dalam mengambil maklumat lagi, okay, sebab masalah komunikasi. Okay, we believe, okay, katanya mereka ni adalah Rohingya lah. Kalau masalah komunikasi kita tak dapat mengesahkan secara buat secara sah. Sementara itu, pengarah Jabatan Immigration Kedah Zuhir Jamaluddin berkata, kesemua pelarian dibawa ke Pejabat Immigration di Anak Bukit untuk tindakan lanjut sebelum dihantar ke depo tahanan sementara di Belantik Sik. Dalam operasi pagi semalam, bot dinaiki mereka dipintas pada kedudukan 0.1 Batu Nautika dari Pulau Nior Setali berhampiran Pulau Setubak. Mereka diberi bantuan seperti makanan, minuman serta perubatan sebelum mereka dibawa ke Markas Maritim Malaysia di Bukit Malut Langkawi dan dipindahkan ke Kuala Kedah untuk diserahkan kepada Jabatan Immigration.